Mata adalah organ yang penting bagi manusia kerana ia berfungsi mengesan rangsangan cahaya. Retina pula adalah lapisan tisu saraf nipis yang melapisi bahagian dalam mata dan amat sensitif terhadap cahaya. Apabila lekangan retina berlaku, lapisan retina akan terangkat dari kedudukan asal dan ini menyebabkan retina koyak dan lekang. Selain daripada penglihatan menjadi kabur tanpa rasa sakit, bilangan floaters atau tumpuk-tumpuk kecil yang terapung dalam kawasan penglihatan akan meningkat secara mendadak. Lekangan retina boleh terjadi kepada sesiapa sahaja, namun lebih kerap terjadi kepada individu yang mempunyai rabun jauh dan individu yang pernah mengalami kecederaan teruk pada mata. Pelbagai kaedah boleh digunakan untuk melekatkan semula retina yang telah lekang ke dinding mata dan ia bergantung kepada jenis dan tahap lekangan terbabit. Jika lewat mendapatkan rawatan, kehilangan penglihatan kekal boleh berlaku.